apa misi kita hari ni? kita orang hari ni kita nak beli barang untuk lab Arfis UKM Zul. Jom kita cari barang tu. Yeah, ini kita nak beli Ryzen 7 16GB RAM 1TB hard disk and semua yang penting lah, motherboard dia. Okay, jom. Okay, sekarang kita tengah di atas tingkat 2. Sekarang kita orang kat Loyat. Kat sini korang boleh dapat barang-barang elektronik yang murah-murah. Korang datang kat sini, harga dia pantas dan murah daripada tempat lain. Okay? Jom. Bos, ada ni kita lock. Ryzen 7 apa yang second gen? Oh, dia slot ya. Okey, sekarang kita dapat PSI T450A Pro. Okey, not bad lah. Nice lah. Dia dah compatible dengan second gen Ryzen. 1130. Okey. Ini ni. Okay, so ini kita sebut pasal barang dia kan dia. Okay, sekarang dia beli barang, dia kata dah terkeluar daripada bajet. Tak, masih tak keluar lagi. Dah. Ni Ryzen 7. Cepat. Nampak nama dia. Dia ada master watt tu, oh, berat ni. Oh. Benda apa tu? Fully modular. Ni power supply. Ni akan bagi supply kat power. Lepas tu nak bagi power supply. Lepas tu berat awak. So benda dia beli. Macam mana ni? Okay, jom kita ikut dia sekarang. Masuk dalam. Tengok apa masuk dalam. Okay. Okay, sekarang ni dah beli dah semua barang yang dia nak. Sekarang proses pembayaran dia. Jumpa. Okay, pembayaran dah settle. Yeah. Right. It's done. Orang tu juga rasa macam gembira sebab apa yang dia nak semua dah beli. Okay, korang boleh datang kat kedai ni tau. Kedai ni murah gila. Bagi aku kedai ni dia murah lah daripada kedai-kedai yang lain. Memang best lah. Memang sure kan kedai ni. Memang murah lah. Baik lah. Kalau korang datang sini, naik tingkat 3 ke? Online mahal lagi tau. Murah. Korang boleh datang sini tau. Berjalan datang sini ke? Kedai ni nama... Tu. Startek komputer sini berhati. Okay, korang boleh datang kedai ni untuk beli barang-barang yang korang nak. Sebab harga dia murah daripada tempat lain. So, boleh jimat dia korang lah. Okay, apa perasaan anda lepas dah beli? Senang. Senang? Tu je? Puati lah. Puati lah? Beli apa? Tengok sikit. Kita orang beli AMD Ryzen 7 2700. Bukan F ni. Power supply 750W. Tengok, tengok, angkat. Nak tengok. Wah. Then, beli apa lagi? 16GB DDR4. So, ni. Ni motherboard. Motherboard ni. Mana motherboard? Haa, ni. Motherboard ni, kelebihan dia. Dia ada 2 GPU. 4 slot DDR4 RAM. So, upgrade. Bukan issue. Satu lagi, motherboard ni memang dah ready untuk Ryzen 7 Plus satu good. Plus 700 second gen. Alright. Ah, tu benda apa pula?
Crazy. Korang semua jangan lupa datang ke kedai ni. Harga dia murah. Kalau korang rasa nak jimat duit, datang je kat sini dekat Loya KL. Dan korang naik tingkat 3 ke situ. Kedai dia lot 2-084, okay? Sekejap, belanja kita balik. Ambil apa ya? Okay. Sorry. Okay. Dia dah beli dah semua barang-barang dia. Okay, kita orang sekarang dah siap beli barang tu semua. Kita orang dah simpan dah barang tu. Sekarang operasi kita orang untuk jalan-jalan. Tapi tak tahu kita nak jalan-jalan mana sebab cuaca hujan. Tapi orang sebelah ni suka dalam dunia dia sendiri. Dia suka main telefon, tak tahu ada apa dalam tu, biarkan. Okay. Depan tu ada Times Square. Nak ke jalan-jalan dalam tu? Orang rasa ada apa dalam tu? First time ni nak pergi situ. Kesian kat kita kan? Orang lain dah pergi banyak kali, kita baru nak pergi. Tapi tak apalah, asal boleh pergi. Okay, sekarang kita orang berhenti berehat jap. Kita orang lepak kat KFC. Dia dengan telefon lagi eh, masih dengan telefon, tak berenggang. Okay, bye-bye. Love you. Bye-bye.